إلا بالله العلي العظيم لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم الحمد لله شكر كهدر الله سبحانه وتعالى Di atas limpah Allah memberikan kepada kita satu nikmat yang sangat besar. Satu nikmat yang sangat besar, satu nikmat yang sangat agung. Yang mana kebesarannya melebihi daripada kekuasaan yang meliputi timur dan barat. Kekayaan yang melimpah dan daripada kemasyhuran dan kemuliaan kedudukan kita di mata manusia. Ada orang yang diberikan keizinan untuk berada di puncak mahligai. Tapi belum tentu dia diberikan peluang untuk berada di masjid dan di dalam majlis-majlis ilmu. Ada orang yang Tuhan berikan pada dia kekuasaan dia boleh duduk di Putrajaya tapi belum tentu dia boleh duduk di masjid dan di majlis majlis ilmu ada orang yang Tuhan berikan kepada dia kekayaan dia boleh berada di Qatar duduk di stadium melihat perlawanan bola sepak secara langsung piala dunia tapi belum tentu Tuhan berikan pada dia kesempatan untuk duduk di masjid dan di majlis-majlis majlis ilmu. Ketahuilah tuan-tuan betapa besarnya nikmat ilmu ini. Sehingga kan Allah menyebut di hadapan dua orang nabi yang sangat agung sangat besar yaitu Nabi Allah Daud dan Nabi Allah Sulaiman. Nabi Allah Sulaiman ni ialah nabi di mana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menyatakan Malikul Ar dia adalah raja dekat dunia ni yang Tuhan jadikan ada empat orang dua Islam dua kufur yang Islam tu Zulkarnain dan Nabi Allah Sulaiman alaihi salam kerajaannya dari timur sampai barat dan yang kufurnya adalah Namrud dan Bukhtansar tapi nak ceritakan tuan-tuan betapa Allah tidak menyebut pun kehebatan kekuasaan yang berada di bawah naungan Nabi Allah Sulaiman alaihi salam. Allah menyebut dalam Quran, a'uzubillah minasy al rajim. Walaqad ataina Dawuda wa Sulaiman al-ilma. Allah sebut ilmu. Sesungguhnya telah kami kurniakan kepada Daud dan anaknya Sulaiman yang mana dua-dua ni walaupun dia ni raja tapi nikmat aku hak besar pada dia ni ialah ilmu. Orang hak berilmu ni tuan-tuan dia tak macam orang hak ada kuasa, ada harta tapi tak ada ilmu. Sebab itu Allah nyebut faqal alhamdulillahillazi nazzala ala abdi Subhanallah alhamdulillahillazi faddalana ala kasirin min ibadihi almukminin. Anta kata Nabi Allah Sulaiman kata Nabi Allah Daud segala puji bagimu ya Allah dengan nikmat ilmu yang kamu kurniakan kepada kami. Kamu telah angkat kedudukan kami berbanding dengan hamba-hambamu yang beriman yang lain. Tuan-tuan sedarlah dan ucapkanlah Alhamdulillah segala puji yang tidak terhingga kepada Allah. Dek kerana bertambahnya ilmu kita ni tuan-tuan makin bertambah dekatnya kita dengan Allah. Orang yang Allah beri kuasa, orang yang Allah beri pada dia kekayaan, kita tengok banyak orang makin jauh dengan Allah. Kita tengok tak semualah, tapi banyaknya begitu. Makin berkuasa, makin jauh dengan Allah. Makin kaya, makin jauh dengan Allah. Banyak yang kita tengok orang yang bila bertambah kuasa dan bertambah hartanya makin cintakan dunia berbanding akhirat. Tapi ilmu tuan-tuan, makin kita mengaji, makin bertambah cinta kita dengan akhirat. Banyak kita melihat bagaimana orang yang Allah berikan pada dia kuasa, Allah berikan pada dia kekayaan sampai dia tak kenal mana barang elok, mana barang tak elok. Mana barang baik, mana barang tak baik. Mana orang baik, mana orang jahat. Tak kenal dia. Dia tak kenal mana sahabat, mana musuh. Mana orang yang boleh membawa dia kepada kebaikan. Mana orang yang akan menjerumuhkan dia kepada lembah kebinasaan. Pasal dia ada harta, pasal dia banyak kuasa. Tuan-tuan, dia tak ada satu kemampuan untuk membezakan. Mudah-mudahan tuan-tuan dengan adanya ilmu ni semakin jelahlah kita ni kepada matlamat yang kita nak capai dalam hidup kita ni. Insya-Allah tuan-tuan, ayah ibu muslimin muslimat sidang jemaah yang dimuliakan Allah sekalian. Pada malam ni di kesempatan sementara kita nak menunggu masuk waktu insya. Allah. Kita akan menyambung perbahasan kitab Qawaribun Najah fi Hayatid Du'a. Ah. Batera penyelamat dalam kehidupan seorang pendakwah. Kita ni tuan-tuan, jangan anggap ringan tanggungjawab sebagai seorang pendakwah. Kerana di luar sana tuan-tuan, banyak sekali golongan ruai bidah yang juga mengajak manusia dengan da'iyahnya yang mengakibatkan manusia makin takut makin menjauhkan diri dengan kebenaran Islam. Orang Islam hari ini tuan-tuan kita kena lihat pattern. Kalau dulu mungkin kita tengok ada segelintir orang Islam dia terpengaruh dengan pemikiran yang didatangkan daripada pemikiran-pemikiran manusia yang sesat seperti sekular dan sebagainya. Tapi hari ini ramai orang-orang Islam orang Melayu kita yang lebih kepada pemikiran liberal pragmatik. Bahaya tuan-tuan. Liberal pragmatik ni bahaya. Dan tak kurang juga yang menyokong sosialis liberal. Sebab itu kata Dr. Syekh Abdul Qadir Al-Jailani, Allah sesekali tidak akan mengizinkan ruai biadah. Mengubah manusia itu melainkan manusia itu akan disesatkan oleh mereka. Siapakah golongan ruai biadah? Orang yang tuan-tuan tidak terhimpun padanya ketiga-tiga elemen. Iaitu ilmu, amal dan ikhlas. Kita tidak boleh menganggap ruai bidah itu sebagai satu golongan yang tak ada ilmu ustaz. Dia hanya bercakap saja. Tuan-tuan zaman sekarang kalau kita sekadar bercakap tak ada satu benda, satu poin yang orang tolak kita tuan-tuan. Sebab itu hari ini banyak orang bermodalkan lidahnya bercakap tanpa ilmu, bercakap tanpa amal, kadang-kadang bercakap tanpa keikhlasan. Apa yang diucapkan itu bukan datang daripada hatinya yang ikhlas. Hatinya penuh dengan penipuan. Hatinya terlalu pragmatik untuk mendapatkan dunia ni tuan-tuan. Sebab itu kita sebagai orang Islam kena ambil peranan yang sangat besar dalam kerja-kerja dakwah. Tambahan pula hari ini kita melihat pattern kecenderungan orang bukan Islam di negara kita, tuan-tuan. Boleh dikatakan, menurut kajian lah, Alam Cukup takut dengan sentimen yang melibatkan Islam. Walaupun Islam termaktub di dalam perlembagaan negara. Mengundi dah sini. Oh, ni pad ini padang serai. Oh, tang kata saya kemping pula. Dak dak. Ha, saya tak perasan angkat kulit. Ha. tuan-tuan sidang jemaah yang dirahmati Allah. Kita tengok kosong sokongan. Maknanya apa? Ada satu pihak yang telah berjaya menanam satu pemikiran di kalangan masyarakat kita, kawan-kawan kita, jiran tetangga kita. Rakan sekerja sepejabat kita yang bukan beragama Islam, mereka hari ini tuan-tuan cukup takut dengan Islam. Tuan-tuan ini satu benda yang sangat membahaya dalam negara yang multiracial macam kita di Malaysia ni tuan-tuan. Sebab itu kita kena tunjuk kalau Qatar boleh mainkan peranan dia menyedarkan kesombongan manusia orang-orang kafir yang berasa hebat sangat dengan kekayaan ketamadunan mereka kemajuan mereka akhirnya mereka akur apabila melihat betapa Qatar sebuah negara yang hebat tetapi mereka itu tidak menjauhkan diri mereka untuk mengakui kebesaran Allah Subhanahu wa taala kenapa kita tuan-tuan masih gagal meyakinkan walaupun sesudah hampir 200 tahun perkenalan kita dengan bangsa-bangsa selain Melayu. Sudah 60 tahun lebih kita merdeka dan kita duduk sama dengan mereka. Tetapi hasilnya mereka makin jauh, makin jauh, makin mencurigai bahkan mereka makin takut dan yang lebih kita bimbang lantang dan vokal suara mereka dalam menyatakan sesuatu yang keluar daripada prinsip keharmonian agama. Cukup kita takut tuan-tuan. Sebab itu pada malam ini kita akan menyambung tentang cabaran seorang pendakwah bila berhadapan dengan orang-orang kafir. Wal kafirun yakatuluh. Orang kafir yang memerangi. Ini cabaran yang Nabi sebut. Al mukmin baina khamsa syadaid. Lima macam cabaran kita dah sebut dah yang pertama Orang beriman yang hasad Sama-sama Islam pun hasad tuan-tuan Pelat Pelat tuan-tuan Unyulah sakit hati dengan orang Islam Macam kita kata adik-beradik sama adik-beradik hasad dengki betul Kita kata ya Allah Apa lagi yang nak ni Bincang-bincang dah kita buatlah satu benda yang terbaik untuk kita duduk sekali. Perkasakan orang Islam. Eh, tak mau juga. Tuan-tuan, sebut muafakat, muafakat, muafakat. Dah sekali berkubur macam tu saja. Kita maaf cakap. Kita tengok situasi di Perak, tengok situasi di Pahang. Saya bukan nak berpolitik. Saya orang Pahang. Sedih. Mufti. Ni cerita ni. Mufti Pahang. Hak satu masa dulu pernah mengeluarkan statement. Golongan ini kata dia kapi harbi. Dia kata. Bukan maksudnya kita kena angkat senjata perang dia dah. Tapi pemikiran mereka tu sangat bahaya. Sampai mufti kata mereka ini kapi harbi. Dan dia kata saya takkan tarik balik kenyataan saya. Tapi apa yang berlaku sehari dua. Dia terpaksa baca doa dalam majlis pertabalan sama mismo sembah sidang jemaah yang dirahmati Allah apa nak jadi kita orang Islam ni tuan-tuan hasad tak habis kalau orang bukan Islam berjaya kaya raya hebat tak apa tapi jangan orang kita apa perangai tak tahu tuan-tuan dah merdeka lama dah tapi jiwa masih lagi macam tu yang kedua kita dah cerita dah bahaya munafik Munafik ni bahaya tuan-tuan. Dia benci sangat ke tengok ke Islam ni. Saya tak tahulah. Munafik ni orang hak nampak di mukanya Islam. Tapi hatinya dia bukan orang. Senyum di muka tapi di sebalik tangannya ada pisau yang nak membunuh tuan-tuan. Ini kalau saya ulahkan tuan-tuan. Tak mau cerita lah. Yang ketiga hak kita nak cerita. Dan kita dah cerita dah sebelum ni tentang orang kafir. Bahayanya orang kafir ni tuan-tuan. Kafe ni ada yang bagus. Sebab kita tengok dalam dalam surah surah Al-Kafirun. Kita cerita jelas dah. dari pemisah antara kita dengan mereka. Lakum dinukum waliyadin. La a'budu ma la a'budu ma a'bud. Kamu ah, kami tak sembah apa yang kamu sembah. Kami tak buat macam mana kamu buat. Kamu minum arak. Ha? Kamu berjudi tu kamu punya agama lakum dinukum wali jadi dan kamu pun tak ada berselisih langsung dengan agama kami nah no. tapi kenapa yang ada di antara mereka tuan-tuan yang keluar daripada sempadan yang sampai nak masuk campur perkara yang berkait dengan hak-hak agama Islam, orang Islam. Ayat nah, ni yang kita nak sebutkan hari ni tuan-tuan. Sebab itu kita belajar sirah. Orang berjuang ni tuan-tuan. Kalau tak mengaji teruk tuan-tuan. Perjuangan ni kalau tak dok berdalih, berjuang tanpa dalil, ini perjuangan sesat. Sorry. Perjuangan tanpa dalil tuan-tuan itu perjuangan yang sia-sia. Dia berjuang tak tahu apa pasal. Apa yang kamu berjuang? Entah ikut je. Orang berjuang kita berjuang. Tuan-tuan. Ini sia-sia perjuangan macam ni tuan-tuan. Yang kedua orang berjuang dengan dalil. Tapi dalilnya hanya sekadar akal. Tuan-tuan sesat perjuangan dia. Islam ajar kita berjuang. Berjuang menyandarkan akal kita dengan dalil nakli. Yang ni lah perjuangan yang akan membimbing kita sampai ke syurga insya Allah. Oleh sebab itu tuan-tuan kita melihat sirah nabi dan sirah para sahabat. Pada hari ini kita di muka surat 64 kata almarhum Dr. Fatih Ayatkan dalam kitabnya dia kata para sahabat juga tak terlepas daripada tipu daya orang-orang kafir. Sahabat tak terlepas juga daripada tipu daya orang kafir. Sebab tu perjuangan ni tuan-tuan dia seumpama peperangan. Al-harbu khid'ah, kata Nabi SAW. Perperangan itu adalah tipu daya. Orang putih kata apa? War is deception. Perangan itu adalah tipu daya. Kita cuba nak mengalahkan musuh kita dengan tipu daya. Itu cara yang paling praktikal supaya kita dapat menjamin kemenangan dan meminimumkan korban nyawa dan harta. <coughs> Baik. Jadi kita ulahkan ini insyaAllah. Sebagaimana halnya dengan golongan Rasul dan para Nabi, kata almarhum Dr. Fatih kan? maka demikian juga penanggungan para penyokong mereka daripada sahabat-sahabat terdekat. Para sahabat Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam telah menghadapi pelbagai bentuk serangan dan penindasan daripada orang kafir. Namun keazaman mereka tidak pernah luntur dan padam. Tuan, tuan mereka tak pernah putus asa. Mereka tak pernah rasa kecewa. Bahkan, orang kafe pula yang berasa putus asa dan kecewa. Kerana apa? Kerana sahabat Nabi diajar oleh baginda Nabi letakkan pergantungan semata-mata pada Allah Subhanahu wa ta'ala Itu kunci dia Sebab tu kalau kita tengok Antara kisah yang masyur Tentang Sayyidina Bilal bin Rabah. Sayyidina Bilal bin Rabah ni tuan-tuan, sahabat yang diseksa di awal-awal Islam ni didakwahkan di kalangan masyarakat Arab. Pada waktu itu Islam masih belum punya kekuatan. Bilal seorang hamba yang tidak terlepas daripada penguasaan tuan dia. Tuan dia menyeksa dia Umayyah bin Abi Khalaf. Umayyah bin Khalaf. Begitu juga dengan Abu Jahal. Nabi sallallahu alaihi wasallam melihat bagaimana Bilal diseksa dengan seain-ain seksaan. Dia dicerca, dihina, dia dipukul, dia ditelanjang, dia diikat, dia dijemur di tengah-tengah panah, dia diletakkan batu yang berat di atas dada tapi kalimah yang keluar daripada mulut Bilal ahad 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 Bilal tak sebut Allah dia sebut ahad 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 maknanya apa hanya Allah sajalah satu-satunya tempat aku bergantung Nabi pun tak boleh buat apa sahabat-sahabat lain pun tak boleh buat apa aku hanya bergantung tawakal aku hanya pada Allah Subhanahu wa ta'ala. Lantaran itu dia dicabuk, dihina, diaikkan, dipukul, diseksok. Tuan-tuan, sikit pun tak memutuhkan rasa berserah diri dia kepada Allah. Tetapi yang kecewa, yang putus rasa siapa dia? Abu Laha. Kalau boleh dia rasa nak bunuh je Bilal. Tapi kalau bunuh dia kata Bilal akan menang. Bukan menang daripada sudut psikologi. Dia terus seksa, terus seksa sampai buntu. Apa lagi aku nak buat kat Bilal ni? Aku dah buat macam-macam. Tapi dia tak mau mengalah juga tuan-tuan. Ini kekuatan. Orang kata kemenangan daripada sudut psikologi. Islam dia akan senantiasa menang. Sebab tu orang yang berhenti daripada berjuang itulah orang yang kalah. Orang yang lari daripada perjuangan itu orang kalah. Orang yang meninggalkan prinsip kebenangan kebenaran itulah orang yang kalah sebenarnya Islam tak pernah kalah sebab Islam tak pernah meninggalkan perjuangan tak pernah meninggalkan prinsip kebenaran istiqamah kita itu bermakna menang menang dan terus menang Allah SWT berfirman dalam surah al-imran ayat 146 A'udzubillahi minasyaitanirrajim wa ka'im ka min nabiy qatal ma'ahu ribiyun katsir fa ma wa lima asabahuum fi sabilillah wa ma dha'ufu wa mastakan wallahu yuhibbus sabirin dan tidak pula mereka itu Allah kata dan kamu lihat bagaimana sebahagian daripada orang-orang yang berperang bersama-sama dengan nabi mereka ha? dipanggil sebagai golongan ribbiyun golongan yang senantiasa berdampingan dengan baginda Nabi dalam usaha dakwah berterusan memperjuangkan tak pernah berubah daripada dulu sampai sekarang tak pernah dia berpaling daripada prinsip Al-Quran dan As-Sunnah sehingga kan tuan-tuan orang Islam boleh terkeliru orang Islam kata dia ni bukan perjuangkan Islam pun tuan-tuan kalau dia tak perjuangkan Islam cuba kita lihat kenapa orang kafir semua menumpukan serangan Mahan pada kelompok tersebut Kadang-kadang kita rasa malu orang kafir lebih kenal siapa yang betul-betul perjuangkan Islam dan siapa yang pura-pura perjuangkan Islam. Sebab itu kata dah Imam Syafi'i akhir zaman lihatlah di mana mata-mata anak panah musuh dihalakan. Sesungguhnya di situlah terdapatnya orang benar-benar berjuang untuk Islam. Jadi kita tuan-tuan kadang-kadang kita sama-sama angkat mata panah menghalakan sasaran kita kepada orang Islam. Bila kita tanya kenapa? Nah, kita bukan lawan Islam tapi kita lawan puak tu. Kita lawan puak tu. Saya tak lawan Islam tapi saya lawan puak tu. Saya tak menentang hudud tapi saya tak mau hudud pattern tu. Kacau tuan-tuan. Kacau pemikiran orang Islam. Dan dia kata, perjuangan Islam ini tidak akan pernah menjadikan kita lemah. Sebab itu ada kalanya kita mendapat berita gembira. Ada kalanya kita mendapat berita yang sedih. Itu oh, normal lah. Dalam perjuangan begitu, ada kala dapat berita gembira, ada tak kala dapat berita sedih. Tapi orang Islam, dia tidak pernah berasa, berasa apa? Berasa hilang harapan kehadapan Allah. Contoh mudah ni tuan-tuan, kita kata orang Islam ni, apa hak berlaku pun, dia rasa gembira saja. Pasal apa? Dia ikut Nabi. Nabi ni kalau dapat berita baik, satu benda yang menyeronokkan, Nabi akan kata Alhamdulillah. Tapi kalau Nabi dapat satu benda yang menguji, ya, yang menguji kita, yang benda yang kita rasa kita tak, tak maulah nak tapi Allah mahu benda tu. Kita ni hawa nafsu kita. Kadang-kadang berasa -kadang kita ni tak mahu. Nabi ni tuan-tuan, apa saja yang Allah beri. Walaupun di mata sahabat kata, awaklah lagu ni. Tapi bagi Nabi, Nabi mengucapkan Alhamdulillah ya ala kulihan. Apa saja yang Allah beri, apa saja keadaan, aku bersyukur padamu ya Allah. Sebab tu Nabi tak pernah rasa sedih. Nabi semanjang gembira. Sebab tu harapan Nabi tak pernah luntur. Hak luntur ni kita. Bila benda tu tak kena dengan hawa nafsu kita, mula kita rasa sedih dah. Awak lah lagu ni. Tuan-tuan, kita ni seumpama orang hak berjalan dalam keadaan poket kita ni ada 2-3 ringgit. Nak no. Jalan 2-3 ringgit. Tapi hati kita tuan-tuan tak berasa sedih. Kita berasa bersemangat berjalan. Pasal apa? Walaupun orang kata, awak ni berjalan duit ada ke? Ada tiga ringgit. Dalam poket ada tiga ringgit. Eh, awak mana boleh pergi sini? Kita rasa kemah kita ni masih apa? Walaupun dalam poket kita hanya ada dua tiga ringgit. Tapi dalam akaun bank kita ada berpuluh-puluh juta. Aku nak heran apa dalam poket aku ada tiga ringgit. Tapi ada orang tuan-tuan dalam poket dia. Saya tak tahu lah tak pernah pegang duit banyak. Tuan-tuan yang biasa pegang duit banyak kot. Berapa banyak sekali duit yang boleh sumbat dalam poket? Jalan, hmm. penuh poket atas, kiri kanan penuh duit. Mungkinlah 60, 70 ribu kot. Jalan berasa megah, mengepok jalan. Tapi tuan-tuan, orang macam tu, dia tak ada apa dalam simpanan dia kosong. Kosong dalam akaun dia. Memang kita nampak dia berjalan bergaya dengan duit banyak. Tapi dalam akaun dia kosong. Bila habis duit tu dia mula. Dia bisik. Sikit. Nak sana sikit duit. Nak sakau sana. Nak ambil duit sini. Pasal apa? Duit makin sikit. Tapi kita tak tuan-tuan. Orang berjuang Islam ni. Tak nak apa eh. Akaun aku penuh. Allah oh, si, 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 si. si. Akhirat esok aku akan dapat. Kan tengok siapa yang miskin. Siapa yang kaya. Dalam arti kaya. Yang sebenar-benarnya. Kita tengok contohnya tuan-tuan dalam peristiwa Raja'in, ini telaga. Ha? Beberapa pendakwah Islam telah dibunuh. Allahu Akbar. Sewaktu mereka dalam perjalanan ke daerah Adal Ad dan Qarah. Ini satu. Ini, ini adalah kabilah. Kabilah Adal dan Qarah. Yang mana mereka ini telah ditipu. Bukan dia ditipu bahkan baginda juga orang ni buat helah kat nabi dia kata kami nak pendakwah jadi nabi pun hantar pendakwah lalu mereka itu telah dikhianati mereka yang terbunuh ialah asim bin sabit jadi tujuh orang semua tuan-tuan Ketua dia ialah Azim bin Sabit. Mati terbunuh Pasal apa? Tengah-tengah jalan rupa-rupanya Puak-puak ni dah berpakat dengan Wanita bangsawang daripada Mekah Yang dah tawarkan kepala Azim Untuk diserahkan Dengan nilai yang Seratus ekor unta Kira juta Kalau kita Kira duit hari ni Seratus ekor unta boleh pergi juta apa, Dekat juta pun kalau saya keuntung sepuluh ribu, kalau 100 saya keunta tak, tak sejuta. Nah. Maka Asim pun berlawan sehingga akhirnya dia terkorban. Tapi Allah memelihara jasa Asim ketika mana beliau hendak dibunuh. Tuan-tuan bayangkanlah tujuh orang lawan keliling orang, kepung. Dia naik atas bukit. Bukit tu dikepung, dipanah, diserang. Tak kala Asim hendak dibunuh beliau sempat mengubah sebuah madah yang berbunyi Ma'allati wa ana khaldun nabil wal qausu fiha wattr ana anabilu tazillu an sah safhatiha maabilu al mautul haqq wal hayatul batil. Apa cacatku jika aku manusia tabah dan gagah dia puncanya tuan-tuan pasal dia ni dalam perang Badar. Dia telah bunuh satu keluarga ni. Ayah dan dua orang anak dia. Jadi mak ni ataupun isteri ni bila tengok suami dia gugur dan dua orang putera dia gugur. Dia sempat tanya pada putera dia siapa yang bunuh kamu ni. Maka kata dah putera yang sebelum mati tu dia kata Asim yang bunuh aku. Ha, itu yang dia geram sangat tu dia dendam sangat tu dia nak kepala Asim dia nak jadikan tengkorak Asim tu sebagai tempat untuk dia minum arak dia nak buat gelas jadi apa kata Asim apa cacatnya jika aku manusia tabah dan gagah busa panahku teguh dan kukuh senantiasa dari busarku nang kukuh meluncur panah maut itu kan hakikat dan hidup itu maya Segala yang ditakdirkan Allah itu pasti mengenali seseorang bukanlah kepada Allah mengenali seseorang bukanlah kepada Allah jua ia akan kembali. Jadi kalau kita tengok tuan-tuan kata-kata semangat sebelum gugurnya Asim bin Sabit dia ada berdoa dia minta supaya Allah memelihara jasadnya daripada ha, diaikan oleh tangan-tangan kotor kafir musyrikin. Sebab tu Allah datangkan yang pertamanya lebah ataupun tebuan yang menghurungi jasad Asim bin Sabit sehingga tak ada siapa pun orang kafir yang berani mendekati jasad dia. Tunggu sampai malam masih lagi ada lebah. Tunggu sampai esok malam tu tak hujan turun lebat. Tak tahu mana air yang datang lebat tu banyak tu membawa jasad Asim bin Sabit hilang begitu saja. Tak tahu di mana kubur sahabat Nabi ni. Allah jaga jasad daripada diaikan oleh tangan-tangan orang musyrikin. Di antara sahabat Asim, ha, sahabat Asim, seorang lagi namanya Khubaib bin Adi. Seorang wali Allah juga ni tuan-tuan. Ketika mana dia ni ditawan, dia tak mati dibunuh. Ha, dia ditawan. Dia berjaya diberkah. Ketika mana dia bawa keluar daripada kawasan Masjidil Haram. Ha, dia telah dipenjarakan dijual dan dipenjarakan oleh orang Arab Quraisy untuk dibunuh dijual untuk dibunuh ha, dia dipenjarakan maka kalau kita biasa dengar kisah bagaimana keajaiban <coughs> Khubat bin Adi ni Allah datangkan kepada dia buah-buahan makanan-makanan yang tidak datangnya daripada musim sehingga kaum mereka pelik daripada mana datangnya tuan-tuan. Orang kafir ni tuan-tuan, dia tak ada akhlak dalam apa tu? Akhlak terhadap banduan. Dia seksa punya seksa. Kalau boleh dia nak bagi rendahnya moral orang-orang Islam yang dia tawan. <coughs> Khubat bin Adi ni pernah ada peluang satu ketika. Tiba-tiba ada seorang budak kecil anak kepada Orang musyrikin tu datang duduk atas riba dia. Waktu tu dia tengah minta pisau cukur untuk membersihkan diri dia sebelum dia dibunuh. Tengah-tengah pegang pisau tuan-tuan. Budak tu mari duduk atas riba dia tanpa rasa takut. Sampai kan pucat lesi muka mak dia kerana takut anak dia dijadikan banduk ya, tebusan dan dibunuh oleh Khabib bin Adi. Tapi dia kata itu bukan akhlak kami sebagai seorang Islam. Orang Islam ni dia ada akhlak. Dalam keadaan macam tu pun tuan-tuan, masih lagi menunjukkan akhlak yang baik, adab yang baik. Itu dakwah tuan-tuan, dakwah kepada orang bukan Islam. Baik, akhirnya ketika mana? Lengkah cerita ketika mana dia dibawa keluar dari, daripada kawasan majlis haram untuk dibunuh. Dia meminta izin kepada orang kafir supaya dibenarkan dia semayang dua rakaat. Dia minta semayang dua rakaat. Dan selepas itu, Datang, selepas itu ia datang semula dan ia berkata, Kalaulah tidak kerana, Kalaulah tidak kerana, Kamu mungkin menyangka aku takut mati, Nascaya aku akan menambah lagi kadar sembahyangku. Tuan-tuan, ha. dia semayang. ni yang dipanggil semayang. Ha? Semayang apa? Semayang dalam keadaan kita ni, Minta hajat dengan Allah subhanahu wa ta'ala. Beliaulah orang yang pertama sekali memulakan amalan semayang dua rakaat. Apabila hendak dibunuh. Ha, nah, no. sebelum dia nak dibunuh, dia semayang dua rakaat. Sebagai persediaan terakhir dia untuk dia bertumpu dengan Allah. Tapi sebab dia takut orang menyangka dia tu takut mati, maka dia pendekkan semayang. Ha, kemudian dia berdoa kepada Allah. Ya Allah, engkau pastikanlah bilangan penzalim ini untuk engkau balas kezaliman mereka. Dia kata, ya Allah tengok satu-satu muka yang buat zalim kat aku ni. Allah balas orang buat zalim. Tuan-tuan, jangan ambil mudah orang buat zalim, tuan-tuan. Ha? Tuhan tak pernah lupa pada orang buat zalim. Ha? Tuhan takkan pernah lupa pada orang buat zalim. Walaupun benda tu dah berlaku puluhan tahun, Allah takkan lupa. Kerana dosa orang buat zalim ni Allah akan balas sebelum dia mati lagi. Sebelum dia mati lagi dia akan rasa. Akibat daripada dia buat zalim kat ke orang. Kemudian dia bermadah. Masih baca jimat. Sekiranya Allah menghendaki berkat pada anggotaku yang hancur lumat persetan tubuhku dibunuh mati untuk Allah kematianku pasti. Khabib bin Adi ni tuan-tuan sebelum dia ni dibunuh. Ha? Macam-macam penyiksaan. Orang-orang musyriki Mekah boleh buat macam-macam pada tubuh dia. Sebab dia dibeli untuk dihukum mati. Ada yang toreh pisau, ada yang baling batu, ada orang ketuk dengan kayu, ada hak tikam berkali-kali. Kiranya seksa, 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 macam-macam. Ikut masing-masing lah. Awak nak korek mata dia ke? Awak nak potong apa? Buat. Tuan, tuan Tapi bagi Khabib bin Adi, dia kata, yang penting aku nak Kematian aku ni kematian yang diberkati Allah Subhanahu Wa Taala. Apalah sangat anggota badan aku ni yang hancur lumak, yang orang kata tak gamak lah kita kata, menengok jasad diperlakukan sedemikian. Persetan dia kata tubuhku dibunuh mati untuk Allah kematianku pasti. Baik, ingkah lagi. Begitu juga kita tengok kisah bagaimana Zaid bin Dhatanah juga seorang daripada sahabat pada Khubayb tadi Dua orang yang kena tawan Apabila dia diiring keluar daripada kawasan masjid haram untuk dibunuh Maka berkumpulah beberapa petualang-petualang Quraisy Di sekeliling beliau termasuklah Abu Sufyan bin Hab Dia ni agak muda sikit Maka dia percuba nak, nak mentalkan dia Nak provoke pada Zaid bin Datanah Pada waktu itu Abu Sufyan bin Hab Masih lagi belum beriman kepada Allah Maka kata Abu Sufyan kepada Zaid bin Daqanah demi Allah wahai Zaid aku ingin bertanya kepadamu adakah engkau suka Muhammad digantikan menggantikan tempatmu di sini untuk kami penggal lehernya dan engkau sendiri berada se bersama keluarga engkau tengok perangai orang, -orang kafir ni tuan-tuan di offer untuk orang Islam ni jadi jadi pembelot kamu nak aku lepaskan kamu tapi mu tolong aku Berdapatkan aku Muhammad. Nyawa dia sebagai ganti nyawa kamu. Kamu boleh balik duduk bersenang-lenang dengan keluarga kamu. Aku boleh beri kekayaan kepada kamu, kedudukan yang istimewa kepada kamu. Yang penting, kamu kena dapatkan Muhammad. Itu sasaran utama kita. Tuan-tuan, banyak orang hari ini yang tak tahan dengan godaan. Sehingga akhirnya, tuan-tuan, dia sanggup menikam saudaranya daripada belakang. Bahkan ada yang sanggup menikam penyokong-penyokong dia sendiri pun ada, tuan-tuan. Sian penyokong-penyokong. Buat tergamak buat lagu tu. Pasal apa? Pasal pragmatik. Ada benda yang dilihat menguntungkan diri dia. Tapi bagi orang yang ada prinsip, lihatlah bagaimana Zaid bin Dautanah, dia kata, demi Allah, dia kata, saya tidak suka sama sekali Nabi Muhammad berada di sini, malah di tempat mana-mana pun aku tak akan tergamak nak letakkan Nabi Muhammad di sebagai sasaran. Walau sekadar ia dicucuk oleh duri, padahal aku duduk bersama keluarga ku. No. Kemudian Abu Sufyan pun berkata, aku tidak pernah berjumpa dengan orang yang sayang kepada seseorang seperti sayangnya sahabat Muhammad kepada Muhammad. Tuan-tuan, inilah benda yang tak ada pada jemaah selain daripada jemaah yang dibangunkan dengan prinsip yang diajar oleh baginda Nabi SAW. Kita hidup berkasih sayang. tu yang dikata apa? Kita walak kepada kepimpinan. Walak ni tuan-tuan. Nak cerita lah. Tak apalah orang kata ni lah puak-puak walaun. Walaun pun walaun lah tuan-tuan. Ha? Kita walak ni selagi mana tak bercanggah dengan Al-Quran dan sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ketaatan kita itulah merupakan sebahagian daripada sirah yang baginda ajar kepada kita. Itulah kunci kemenangan, itulah kunci kegerunan musuh kepada kita. Walaupun jumlah kita sedikit tapi kita berterusan menjadi sasaran kepada musuh. Itu maknanya tuan-tuan, selagi mana kita diserang oleh musuh, itu maknanya kita berada di tempat yang betul. Kalau musuh boleh berkawan seronok dengan kita ni tuan-tuan, tu kita kena banyakkan apa tu membuat apa refleksi lah tuan-tuan. Ha? Musuh ni tiba-tiba baik dengan kita, seronok dengan kita tak. Ha. Baik. Dalam peristiwa di Birim Ma'unah, Bagaimana pengkhianatan terhadap 40 orang pendakwah muslim yang pada asalnya telah disepakati untuk dibawa ke Najd untuk menyebarkan dakwah Islam berdasarkan permintaan daripada Abi Burak. Abi Burak, Amir bin Malik. Orang-orang kafir di kalangan kabilah Bani Salim yang diketuai oleh Amir bin Tufail telah mengepung pendakwah-pendakwah Muslim tersebut yang masih berada di atas tunggangan masing-masing. Apabila mereka menyedari orang-orang kafir itu sedang mengepung mereka yang sebenarnya mereka telah diperdaya maka mereka pun menghunuhkan pedang masing-masing dan bertempur dalam pertempuran yang tidak seimbang hingga akhirnya 70 orang itu mati syahid. Nabi tuan-tuan bila melihat peristiwa ni dia sangat-sangat kecewa. Yang buat ni tuan-tuan ialah anak saudara kepada Amir bin Malik. Amir bin Malik ni dia datang ni memang niat dia ikhlas. Dia memang nak pada pendakwah. Ada orang kafir ni tuan-tuan kadang-kadang dia memang nak pada kebaikan. Tapi akan ada di kalangan mereka yang akan menggagalkan rancangan tersebut. Kita azan. Tu. الله اكبر الله الله اكبر الله اكبر اشهد ان لا اله الا الله, أكبر. الله أكبر. لا حول ولا قوه لا حول ولا قوه لا حول ولا الله أكبر الله الله ilaha illallah Muhammadur Rasulullah Allahumma rabbi hadhihi da'wati tamma hasana syarafatan 'inda tarfi Allah Baik tuan-tuan kita ada tiga kisah lagi nak cerita ni kisah tentang peristiwa di Bir Mauna bagaimana 70 orang pendakwah muslim telah terbunuh ya? ada kata 68 saja yang terbunuh dua orang lagi selamat tapi nak cerita bahawa ini adalah pengkhianatan yang dilakukan di antara orang-orang kafe itu pun masing-masing ada kelompok-kelompok dia. Ha? Ada kelompok yang nak kepada kebaikan tapi kelompok yang bencikan kebaikan akhirnya telah melakukan pengkhianatan kepada orang dia sendiri sehingga akhirnya mereka telah membunuh kesemua kesemua 70 orang pendakwah itu. Sehinggakan tuan-tuan pemimpin mereka Amir bin Malik berasa amat malu Dan dia telah membunuh diri dia Malu dia Kerana perkhidmatan tu dibuat Ada orang kapal yang ada prinsip? Ada? Ada Tengok orang Jepun nak Dia buat hara kiri apa? Dia malu Bila mana dia langgar amanah Dia tak dapat nak menjayakan tanggungjawab Dia rasa dia malu, dia bunuh diri Bagi dia itu adalah kematian yang terhormat. Tapi pandangan dia lah. Tuan -tuan, Islam tak anggap begitu. Tuan-tuan Nabi SAW kalau kita tengok selama 40 hari, 5 waktu semayang Nabi baca doa kunut nazilah. Mendoakan kecelakaan kepada orang-orang kafir yang berbuat khianat kepada orang Islam. Kita hantar cikgu tuan-tuan. Hantar cikgu-cikgu. Bunuhnya cikgu. Dalam perang Uhud, tujuh Orang Ansar telah menggadaikan nyawanya mereka mati syahid mempertahankan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tuan-tuan, kadang-kadang kita ni banyak penilaian kita ni tak berapa nak betul. Dia kata, kalau kita ni betul perjuangan kita ni betul, mestilah Allah dah Allah berikan kemenangan pada kita. Tuan-tuan, kemenangan itu bukan tanda perjuangan tu betul atau salah. Jangan ingat kemenangan tu siapa yang menang tu betul, tidak. Kita lihat dalam perang Uhud contohnya Imam Ahmad meriwayatkan satu hadis daripada Anas radhiyallahu anhu yang menerangkan bahawa dalam peristiwa itu orang-orang musyrikin dapat menumpahkan pertahanan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Beliau hanya dikelilingi oleh tujuh orang Ansar dan seorang laki-laki Quraisy. Dalam keadaan yang kritikal itu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, siapa yang sanggup menentang mereka maka dia akan menjadi pengapitku di syurga. Allah akbar tuan-tuan. Jadi kita ni tak tahu. Kalau kita dengar ni, hai, seronok lah. Kalau kita hidup, saya lah ustaz yang akan duduk mengapik. Jadi mengapik Rasulullah. Nak sanggup menjadi benteng. Takut kita berada di pihak sana. Hak angkat pedang nak bunuh Nabi. Nah, Hari ini pun banyak orang kita. Yang mengata kepada waroh satu ambiak. Banyak. Nah. Maka tampillah beberapa orang ansar yang menentang kemarahan orang-orang musyrikin sehingga tumpah bila dirasakan orang-orang kafir terus menghimpit baginda baginda berkata lagi siapakah yang dapat menghalang mereka di, um, mereka dia akan menjadi pengapitku di syurga tuan-tuan tujuh orang tumpah panggil lagi tuan-tuan masih tu nabi dah pakat berundur sebab apa? Untungnya lah kita langgar taktikal strategi yang nabi dah susun nabi susun elok dah kita ni bila berperang, tadi saya baca, baca hadis. Al-harbu khidatim. Perperangan adalah tipu daya, kata Nabi. Allah suruh kita ni, tuan-tuan, atur strategi. Musuh atur strategi, kita atur strategi. Sebab tu bila Nabi nak menyerang musuh, Nabi takkan beritahu di mana lokasi Nabi akan serang. Kadang-kadang, tuan-tuan, sahabat Nabi, saya nak buka pun tak tahu. Isteri Nabi pun tak tahu. Semuanya ada dalam kepala Nabi. Sebab strategi ni benda yang sangat penting. Takut-takut terbocor kepada musuh. Ingat kisah Hatib bin Abi Balta'ah. Seorang ahlu badar. Tetapi mendahului perasaannya melebihi daripada iman. Kerana bimbang bila Nabi nak serang Mekah. Pasal orang Mekah langgar perjanjian Hudaibiyah, dia pergi hantar surat senyap-senyap melalui seorang wanita. Nabi dapat perkhabaran, Allah beritahu Nabi di mana lokasi orang itu. Nabi perintahkan sahabat Nabi Ali bin Abi Talib, Miqdad bin Aswad pi kejar orang perempuan tu dan dapatkan surat tu. Perempuan tu kata mana ada surat? Sayyidina Ali kata kalau kamu tak nak beri, tak nak serahkan surat aku telanjangkan kamu sini. Oh, tuan-tuan benda ni bukan benda main-main tuan-tuan. Jangan kita duk anggap, alah tak apalah. Janganlah sampai-sampai nak buka-buka baju orang. Lah. Janganlah sampai nak nak hukum sahabat sendiri. Lah tuan-tuan, ini benda yang melibatkan masa depan Islam. Ini strategi kita tuan-tuan. Sebab itu Saidina Umar sampai minta izin. Ya Rasulullah, baik aku kepala munafik. Nabi kata jangan. Dia tahu Hatib ni tidak berwalak pada orang kafir. Hatib ni bukan orang munafik. Cuma perasaan dia mendahului iman dia. Pada waktu tu. Dia takut kalau-kalau keluarganya terkorban. Tu yang sebab Allah turunkan surah Al-Mumtahanah. Ayat 1 sampai ayat 5. Ayat ni tuan-tuan menceritakan kepada kita orang Islam. Supaya kita ni jangan kita ni kadang-kadang baik tak bertempat dengan orang kafir. Walaupun mereka tu keluarga kamu, Nah, sampai kamu sanggup menceritakan benda yang tak sepatutnya. Sampai kamu sanggup sokong benda yang tak sepatutnya kamu sokong. Allah kata, Iyas kufukum. Iyas kufukum. Yakunulakum a'da. Kalau kamu beri pada dia peluang, dia akan menguasai kamu. Dan bila mereka menguasai kamu, nescaya mereka akan menjadi musuh kepada kamu. Tuan-tuan, itu -tuan, -tuan, berlaku. Tuan, ha, kita sedih ya tuan-tuan. Haa. -tuan, -tuan eh? ha. Tapi tak apalah. Kita tengoklah perancangan Allah tu lebih lebih baik. Bila mereka dah jadi musuh kita tuan-tuan, mereka akan membahayakan kita. Waya basutu ilaikum aydiyatkum wa alsinatukum bisu' mereka akan mendatangkan bermacam-macam kejahatan melalui lidah mereka dan kuasa yang ada pada mereka. Ini Allah sebut dalam surah Al-Mumtahanah. Wa waddu law Kalau boleh dia nak bagi orang-orang Islam ni Biar hidup lagu mandam Macam mana dia perhidup hidup lawan Allah subhanahu wa ta'ala Baik Habiskan satu gila Kisah lagi Dalam perang Yarmuk pula Kisah bagaimana Anak kepada Abi Jahal Iaitu Ikrimah Sebab tu Nabi larang Walaupun Abi, Abu, Abu, Abu Ikrimah ni lawan Nabi Tapi akhirnya dia berjaya dipujuk Untuk memeluk Islam Sebab tu Nabi kata Jangan kamu hina Jangan kamu buat syarat muka yang tak baik pada ikrimah. Sebab ikrimah datang dia nak masuk Islam. Takut-takut nanti perbuatan kamu menyebabkan dia berasa, berasa menjengkilkan atau dia rasa dia hina nak masuk Islam. Akhirnya Alhamdulillah bila ikrimah masuk Islam, dalam peperangan Yarmouk, iaitu pada tahun 13 Hijriah bersama dengan 400 orang pejuang Islam, ikrimah telah berjuang habis-habisan hinggalah ketitisan darah yang terakhir. Perang Yarmouk ni sekejap ya tuan-tuan, dia berlaku dalam 6 hari orang Islam menentang uh, kerajaan Romawi dengan jumlah yang sangat-sangat besar tuan-tuan. Heraclius lawan dengan Khalid Al-Walid. Ya. Banyak yang terkorban. Apabila keadaan semakin sengit, Ikrimah berkata, "Aku telah berjuang dalam berbagai medan perang bersama Rasulullah dan aku tidak akan pernah berundur, tetapi apakah aku akan berundur pada hari ini?" Sebab waktu dia masuk Islam dia dah kata kat Nabi dah Sebelum ini aku lawan kamu ya Rasulullah. Mulai hari ini aku akan pertahankan kamu sampai habis nyawa aku. Jadi sebab itu walaupun keadaan dilihat genting memihak kepada orang Islam, memihak kepada orang-orang Rom, tapi Ikrimah berkata aku tidak akan berundur. Kemudian beliau berteriak sambil berkata, siapakah yang mahu berbayar untuk berjuang sampai mati? Dia kata, siapakah yang nak berikrar setia dengan aku, dia akan mati bersama-sama dengan aku. Walaupun dia telah dihalang, Jangan, jangan pergi. Tapi dia dapat memanggil lebih kurang 400 orang pejuang Islam. Ada yang berjalan kaki, ada yang naik kuda. Mereka membayar dengan Ikrimah bin Abi Jahal. Setelah itu mereka pun meluru menyerang musuh. Bertempur hingga mereka tumpah. Sehingga ramai yang mati dan ramai juga yang luka. Luka parah. Jadi tuan-tuan, kisah-kisah yang kita tengok pada malam ni menceritakan bagaimana Getirnya para sahabat berhadapan dengan orang-orang yang memusuhi Islam. Ha. Mudah-mudahan tuan-tuan, kita yang nak bersama dengan mereka, kena ikut jejak langkah mereka lah. Terus lawan. Cuma sekarang ni kita berlawan dengan apa? Nabi kata, Jahidul musyrikin bi amwalikum wa anfusikum wa al sinatikum. Berjihadlah lawan orang-orang musyrikin ni dengan harta benda kamu, dengan jiwa dan nyawa kamu dan yang ketiga Nabi kata bi al sinatikum al sinatikum ni apa dia dengan hujah kita kena ada kepandaian kita kena guna kepandaian ha, untuk mengalahkan hujah-hujah orang-orang kafir ni jadi insya-Allah tuan-tuan kita kena pakatlah berikrar untuk menyedarkan rakan-rakan kita orang bukan Islam di Malaysia yang sebenarnya tak ada pun jiwa nak membenci orang Islam tapi mereka ni banyak terhasut oleh gerakan-gerakan yang memutobelikan dan menyelar orang-orang Islam ni dengan bermacam-macam tagging-tagging ya. kata Islam ni macam macam lah, ganah lah, ekstremih lah. Ha. Tuan-tuan, mudah-mudahan kita kena main peranan kita. Depa nak terima, depa tak terima itu terserah pada Allah. Yang penting Allah melihat usaha kita. Ajaklah, teranglah, sembahlah, ceritalah elok-elok bahawa kita ni orang Islam tak pernah buat sesuatu benda yang luar daripada batasan akhlak yang ditunjukkan oleh baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Saya mohon ampun dan maaf kalau ada tersilap dan salah. Dan saya juga mohon ampun dan maaf kalau ada percakapan saya berbau macam kempen. Saya tak nak kempen, tuan-tuan. Nah? nah. tapi tuan-tuan tak lama lagi nak mengundi lah. Ha, buatlah pilihan yang terbaik, nah tuan-tuan. Insya-Allah Allah akan menilai wa naktubu ma qaddamu wa asarahu mingat apa yang tuan-tuan tulis, tuan-tuan pilih, Tuhan Allah akan catat apa yang tuan-tuan pilih dan buka sekadar apa yang tuan-tuan buat wa asaruhum kesan daripada tindakan tuan-tuan tu Allah akan soal nanti di hari akhirat. Kita baca surah Yasin. Asar kesan daripada apa yang tuan-tuan buat. Kalau kesannya baik, alhamdulillah. Tapi kalau kesannya tak baik tuan-tuan, Allah akan tanya saya tak tahulah tuan-tuan jawablah nanti depan Allah Subhanahu taala walaupun ambil masa 2 saat 2 minit je memangkah. Tapi tuan-tuan nak jawab esok dalam kubur, nak jawab esok depan Allah panjang tuan-tuan panjang cerita dia. Yang baik daripada Allah yang lemah dari saya wabillahi taufik wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Auzubillahi minasyaitanir Bismillahirrahmanirrahim. الحمد لله والصلاه والسلام على اشرف الانبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين اللهم أرنا الحق حقا <applause> وارزقنا اتباعه وارنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه اللهم اجعل جمعنا عزا جمعا مرحوما وتفارقنا من بعدي تفرقا ما وصلى الله سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم الحمد لله رب العالمين تقبل الله منكم سبحانك الله بحمدك اشهد ان لا اله الا انت استغفر بسم الله الرحمن الرحيم الذين